TV KPM. Hai. Ya. Eh, ah kita dah mula dah. Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Road to Success Didik TV KPM. Ha, nampak tak saya pakai apa ni? Ah, ha, tengkolok ke tanjak. Ha, lepas ni kita tanya cikgu. Alright, kita kembali dalam Road to Success SPM 2010 tuan. 2021. oh ah, tersasul pula saya betul-betul ni kan. Alright, tapi sebelum tu murid-murid sekalian pastikan kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, anda mesti tertanya-tanya kan, apakah subjek kita pada hari ini pakai satu set baju Melayu dengan tenggolok ni ha? Ah, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. kita bersama dengan Cikgu Juraiti pada hari ini. Cikgu, apa khabar Cikgu? Sihat? Alhamdulillah, sihat. Oh, Okey, hari ini Bagaimana kita sihat? dalam... Sihat Cikgu? ah, ah sihat. Tapi sebelah sana kita ada tengok gambar yang menarik Cikgu. Siapa yang buat gambar-gambar ni Cikgu? Oh, gambar-gambar ni adalah hasil kerja Cikgu. Wow, bertepatan dengan subjek kita pada hari ini. Pendidikan yeah, seni visual Cikgu eh? Ah, betul. Tapi sebelum kita mulakan apa kata kita buat SOP terlebih dahulu, boleh? Okey, boleh. Okey, jom Cikgu, silakan. Kenakan cecair pembasmi kuman. Okey, saya pula cikgu. Baiklah. Okey, bila kita dah kenakan cecair pembasmi kumah cikgu, uhum. barulah kita boleh buka pelituk muka kita. Bukan. Tapi kita jangan buang rata rata letakkan yeah. dalam bekas yang kita bawa. Yeah. Alright cikgu. Yeah. saya ada bawa bekas plastik ni cikgu. Ah, cikgu pun ada. Cikgu pun ada. <laughs> Okey, okay. supaya kita tidak terkena jangkitan di mana-mana lah kan. Kita betul. tak tahu dekat atas meja ni kita ada kuman ke tidak kan oh, cikgu? betul. Okey cikgu. Baik, okay. subjek kita pada hari ini pendidikan seni visual. Betul. Dan hari ini saya pakai tanjak ke tergolok ni cikgu? Ah tu tanjak Aiman. Oh ya ni tanjak. Ah, lah. tanjak. Ah, ah, kalau tergolok macam mana? Tergolok tu untuk institusi beraja. Oh institusi ah, institusi beraja. Yang kita agung kita ah, pakai tengkolok. Tapi raja kita tak pakai macam nilah kan. Ah, tak. Ah, ini jadi pakai yang khusus saja. Ya betul. Alright cikgu. Jadi kaitan dengan topik kita pada hari ini cikgu. Cikgu. Kan? Ya betul. Uh, okey tapi sebelum tu cikgu uh -huh. uh, kita nak uh, lihat uh, berkaitan dengan subjek kita pada hari ini. Apa yeah. yang menarik hari ini ni cikgu? Okey, apa yang Aha. menarik pada hari ini? Hari ini cikgu nak uh -huh. ajar dua bab. Okey, bab yang pertama tingkatan empat, alat kebesaran dan perhiasan diraja. Ah yang kita pakai tanjak tu. Okey, oh. okay. bab yang okay. kedua cikgu akan ajar tentang seni lukisan tingkatan empat. Okey cikgu, macam saya saya suka gambar di belakang sana tu cikgu. Oh, ha. gambar ikan tu. Ini berapa lama cikgu kita nak hasilkan gambar ni? Oh, ya ini tak lama. Cikgu hasilkan dalam masa 2 jam setengah je. Wow. Ah, ha, 2 jam setengah sahaja. cantiknya kita nampak kesenian yang ada pada gambar tersebut. Tapi sebelum tu cikgu, <laughs> yeah, betul, kita hai, nak nanti. dengar pula apa pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini selepas ini cikgu okay. tapi apa kata kita berehat dulu cikgu boleh ah ya, kan? sebab saya nak tanya cikgu nak minta tips sikit melukis oh, ni kita boleh, boleh berehat seketika boleh, <laughs> boleh boleh mari-mari jangan ke mana-mana kembali dalam road to success SPM 2021 kembali selepas ini Didik tv KPM. dided tv KPM Didik TV KPM Pada pendapat saya, subjek seni adalah satu pembelajaran yang seronok Saya suka subjek ini Pada pendapat saya, subjek PSB adalah subjek yang salah satu subjek yang senang untuk dapat skor hmm. Ya, ya, dapat. Dan dapat membantu kita dalam mendapat keputusan yang cemerlang pada pendapat saya subjek BSB adalah subjek yang boleh membantu saya untuk mencapai cita-cita saya sebagai seorang desainer. Saya suka seni kerana itu adalah subjek kegemaran saya. Didik TV KPM Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Kita bersama dengan Cikgu Juraiti Mokhtar, Cikgu yes, ya. Hai Aimar. Ah, ayah. right. Hari ini subjek yang cukup-cukup saya sukai je, Cikgu. Oh, Pendidikan bagus. seni visual. visual. Okey, tapi sebelum tu Cikgu, ada murid-murid yang nak bersama dengan kita pada hari oh. ini. Apa kata kita jemput okay. mereka masuk okay. terlebih dah dahulu tengok. boleh Cikgu? Boleh. Mana murid-murid kita ni? Dah masuk ke belum? Oh, oh, mereka dah. dah Oi, mereka pun pakai tajaan ha, juga Cikgu. surprise surprise. lah. Tapi sebelum tu cikgu, kita okay. nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu cikgu. Boleh? Boleh? Mari kita berkenalan. Okey, first kali saya nak berkenalan dengan Atifah. Boleh kenalkan diri Atifah? Ha, ah, mana ke Atifah ni? Hi. Boleh kenalkan diri? Okey, silakan. Okey, think... um... okay, silakan. Boleh kenalkan diri anda? Uh, ah, on kan mikrofon tu. <laughs> Dia pun pakai tajak juga. Ha. Okey. Atifa. Nice. Boleh? Ha, tak pun cikgu Hi, kita Ah, pun... si... ha. okey ada. Mesti nama... uh, daripada SM Kelancang. Oh, okey. Dan seterusnya kita nak berkenalan dengan Umaira. Ada tak Umaira? Assalamualaikum. Nama saya Siti Noor Umaira. Mm -hmm. ha, ini pun juga daripada SMK Lancang, Lancang Pahang. Yang ketiga kita nak berkenalan dengan Izuddin. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Izri Faiza. Saya daripada SMK Lancang. Okey, terima kasih okay. Izuddin. Seronok kita terima ada Rozita. Ha, mana satu Rozita? Oh, dia punya paling canggih sekali tu. Dia punya uh, tanjak tu mm, ah, yeah. ha, ustazah, cikgu mm. kan? ah. <laughs> <laughs> ha. boleh. Okey. Okay. Okay. nama saya okay. Rosita Anoprofeni dari dari SMK Lancang. Okey, thank you Rosita. Kita ada Iskandar. Silakan Iskandar. Ha, Iskandar. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Iskandar Shah dari SMK Lancang. Okey, last sekali. Kita ada Daniel. Boleh kenalkan diri anda? Hai, nama saya Lin Ashraf Khairul dari SKMK Lanchang. Ah, Umaira, itu buat sendiri ke uh, beli kat kedai tu? Cantik <laughs> kan? Ya? Canggih bukan main lagi dia punya. Ya cikgu. Hmm. buat sendiri. Buat sendiri. All kita right, ada ajar, Cikgu. Eh? Mungkin lepas ni Cikgu boleh cerita dengan okay, lebih lanjut ah apakah sebenarnya simbolik kita pakai pada hari ini okay, dan topik kita cukup menarik Cikgu iaitu alat kebesaran dan, dan perhiasan, perhiasan diraja. diraja. Silakan Cikgu. Okey. okay. Assalamualaikum, selamat sejahtera semua eh. Okay. semua anak-anak murid Cikgu sihat hari ini? Sihat eh, Cikgu. Sihat ya. Eh? Okey Cikgu akan teruskan. Okey, Okey hari ini Cikgu akan ajar dua bab dalam tingkatan empat pendidikan tingkat seni visual. Bab satu kita akan belajar tentang alat kebesaran dan perhiasan diraja. Right. Dan bab dua kita akan belajar tentang seni lukisan. Mm -hmm. So dengan tidak melengahkan masa, Cikgu terus pergi kepada bab yang pertama alat kebesaran dan perhiasan diraja. Okey, Okey, so terdapat alat kebesaran dan perhiasan diraja yang masih diguna pakai dalam majlis dan juga istiadat yang tertentu. Hari ini kita fokus kepada adat dan istiadat istana diraja ya. Okey, peralatan dan perhiasan ini merupakan warisan bangsa yang perlu diketahui oleh generasi hari ini dan akan datang supaya tak lupa dan juga dapat menghormati institusi ini so inilah Aha. kepentingan yang kita belajar hari ini. Sebab zaman sekarang ni Aiman, kita tak pelajar-pelajar uh, murid, -murid uh, kurang terdedah dengan pakaian-pakaian dan alat kebesaran diraja. Aha. Ha okey, jadi pada tingkatan 4, PSV tingkatan 4 kita akan pelajari tajuk ini. Mhm. Mm okey, seterusnya. Okey, dalam tajuk ini kita akan pelajari tentang uh, Malaysia mengamalkan sistem raja berperlembagaan dalam demokrasi berparlimen Aha. yang mana diketuai oleh Yang di-Pertuan yang di Pertuan apa? Yang di Pertuan Agong. Ya, betul. Oh. Yang di Pertuan Agong. Okay. Saja je cikgu nak, nak usia Iman. Saya, ya. cikgu. Terkejut saya, ha, okay. Okay, institusi beraja di Malaysia ini mempunyai pelbagai jenis alat kebesaran. Okay. Kita ada banyak alat kebesaran dan perhiasan mengikut negeri Aiman. Oh, berbeza juga. Ha, cikgu. Berbeza. Setiap negeri mempunyai alat kebesaran dan perhiasan yang berbeza-beza. Jadi kita akan belajar pada hari ini. Okey, seterusnya. Ha, cikgu nak perkenalkan alat kebesaran diraja ni. Okey, Okey tujuan uh, kebesaran uh, alat kebesaran depyasan diraja ini adalah sebagai simbol simbol keagungan warisan kesultanan Melayu Melaka. itu ah. ha, yang kita pakai tanjak air ini. Jadi okay, hari cik ini cikgu akan cikgu ada bawa seorang model ah ha. okay. tapi itu bukanlah pakaian rasmi istana istiadat diraja okey okay. itu sekadar orang kata pengetahuan am um, untuk murid-murid kita. Mm hmm. Wah tak sabarnya saya nak ah. tengok siapakah <laughs> modelnya itu. Ah, kita kita tunggu. tunggu okay. Dulu. Okay, Alright. Kita berkenalan dulu dengan alat uh, alat uh, yang pertama iaitu cogan alam. Uh -huh. Ah, yang ini yang dikatakan dengan cogan alam. Okey, cikgu terus pergi pada tips peperiksaan. Okey, dalam SPM nanti, kebiasaannya soalan akan tanya tentang ciri-ciri sesuatu alat kebesaran dan juga perhiasan diraja. Satu-satu barang tu akan ditanya ah, cikgu. Ah, kebiasaannya soalan terus kepada ciri-ciri. Oh. Jadi anak-anak murid cikgu kena alert dengan ciri-ciri yang ada pada setiap alat kebesaran dan perhiasan itu sendiri. Oh, okay Contoh cikgu. yang ini cogan alam ke okay, cikgu tak akan baca semua skrip ni sebab dalam buku teks kamu kamu boleh tengok dalam buku teks yang lebih lanjut ke okay. atau kalau cikgu kalau kamu nak tahu lebih banyak lagi tentang uh -huh. adat uh, alat kebesaran dan perhiasan diraja ni boleh buka laman web rasmi Istana Aha. Negara. Oh uh, zaman sekarang dah canggih kan uh, kita boleh Aha. banyak tahu daripada banyak-banyak sudut okey. Cikgu model kita dah sampai cikgu. Saya nak jemput dia sekejap boleh cikgu? Ah boleh silakan. Ah okey ah, okay. tapi murid okay. kita berehat sekejap saya nak pergi jemput dia. Boleh okay, eh? Okey boleh jom. <laughs> Kembali selepas ini. Road to success SPM 2021. Ah jemput masuk. Ah jemput masuk. <laughs> Didik TV KPM Didik TV KPM Ai mana pula model ni? Lai tak jumpa. Hey, Hang Jebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama Dabar. kita tidak bersua. Ke manakah Hang Jebat pergi selama ini? Ada bertapa. Ada Gunung bertapa ledar. di Gunung Ledang. Ya. Tapi bagaimana sampai ke sini? Ha. Polis beri kebenaran untuk bertanding. Lepas <laughs> dari sini. Okey. Jadi oleh sebab itu sebelum kita buat apa kata kita belajar terlebih dahulu. <laughs> Okey cikgu, terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Saya ingat hanje bat tadi cikgu. Ha, inikah model yang kita sebut tadi cikgu? Ya, model yang cikgu sebut tadi. Ah sebab berkaitan dengan apa yang kita akan pelajari pada hari ini. Okey. right. Mm -hmm. Okey okay, cikgu boleh ceritakan uh, Inikah dia antara uh, Perhiasan yang ha. ada ah uh, pada yang cikgu nak sebut okay. pada hari ini? Ini sebenarnya sekadar pengetahuan am saja oh. Aiman ha, kalau kita nak ambil betul yang istana diraja memang kita tak dapat kebenaran lagi okay. jadi cikgu bawakan cikgu nak tunjukkan uh, apakah alat dan apa fungsinya sahaja mm -hmm. okey uh, yang terlebih dahulu okey yang pertama cikgu nak sebut tentang tanjak sekejap lagi cikgu akan terangkan lebih lanjut tentang tanjak okey sekarang ni cikgu tunjuk pada model dahulu okey okey yang di kepala ni namanya tanjak. Tanjak oh. ni ada banyak jenis Aiman. Banyak jenis. Ha, dia mengikut negeri-negeri hmm. tertentu. Tapi kenapa cikgu punya lagi cantik pada saya? Ah ha, sebab <laughs> sebab daripada seninya okay. kita nak benda tu pakaian kita biar kemas tersusun ada harmoninya, oh. ada keseniannya. Okay. Ha, macam model pakai sekarang lah dengan pakaian di hari ini. Wow. Okay. okay. Lepas tu kita nak tengok Okay, tanjak dia. Okay, tanjak ni yang model kita sedang pakai ni nama hmm. dia lang menunjuk langit. Okey oh. ah, ah dia ada nama dia. Ah dia ada nama dia. Okey. Kemudian yang uh, yang Aiman sedang pakai itu nama dia dendam belayar. Dendam belayar. Ah, Sebab dendam saya masih belayar. lagi berdendam dengan Jebat. <laughs> <laughs> Dan yang ada depan kat cikgu ni okay. ah, nama dia adalah ah uh, tanjak hulu balang. Hulu balang. Ah tanjak hulu balang. Oh. Kemudian yang dipakai oleh model tu yang kat luar tu yang songket tu adalah baju layang baju layang. Ha baju layang. Oh. Okey kebiasaannya bila kita pakai tanjak dipakai mm -hmm. bersama dengan samping. Betul? Ha okey model kita boleh tunjukkan kat hmm. mana tu, samping. Okey ada okay, lagi murid-murid yang belum tahu. Hmm. Okey ada murid-murid tak tahu samping tu kat mana oh. tu, aa, kat mana nak pakai kan? Oh. Ha lain kali kalau soalan SPM keluar tentang samping, tanjak kamu boleh ingat balik model yang cikgu bawa pada hari ini. Oh. Okey ha, tanjak letaknya di kepala, mm -hmm. samping letak di Pinggang. Okey, seterusnya tak lengkap kalau istiadat Melayu tak Aha. ada ke oh. keris. keris itu sebagai simbol kepahlawanan kesultanan oh. Melayu. Okey, kan zaman-zaman dulu kita tak ada apa alat yang canggih. Aha. Jadi mereka menggunakan peralatan seperti keris pedang, tenggolok dan sebagainya Nanti cikgu akan tunjuklah satu-satu dalam cikgu punya oh. PJDC hari ini. Maknanya itu ya di antara bukti kepahlawanan. Ya, betul. Aa. Dan kalau kita perasan dalam uh, pakaian model, model kita ni ada baju Melayu. Okay. Oh, dalamnya baju Melayu baju juga. Baju Melayu. Oh. Okay. Ha, kalau kita tengok sekarang ni kebiasaannya yang dipakai ini adalah untuk majlis bertandang. Bertandang tu apa, cikgu? Ha, bertandang kita pergi rumah orang. Oh, ha, nak okay. raya ni kan. Ah ha, kita nak <laughs> pergi rumah orang, ini adat bertandang. Okey sebelum cikgu terlupa cikgu nak terang sikit tentang tanjak tu uh -huh. okey tentang tanjak pakaian tanjak tu dia ada uh, simpulan okey dia ada makna-makna yang tertentu kalau dia terletak simpulan dekat tepi telinga ni bermaksud itu dia bertandang pergi rumah orang oh lain-lain je lah right? lain ah. Be begitu tingginya budaya dan adat istiadat kaum Melayu pada zaman. Kalau kita tengok cikgu uh, pada uh, skrin kita maknanya di bahagian kanan tu dia ada macam ikatan sekali cikgu Ya, yeah, eh? betul. Oh, tu maknanya kita sedang bertandang. Ah, ha, okey, betul. Mm -hmm. Ta tapi kalau sekiranya kita pergi majlis bertandang... dan kita diminta untuk membuat persembahan. Wah. Wow. Ha, ah, contohnya oh. macam artis contohnya Aiman datang. <laughs> Niat di hati nak pergi makan sahaja, kan. Ah, uh -huh. ha, tapi sampai dekat majlis okey Aiman, dai Aiman boleh bagi saya ceramah sikit uh -huh. contohnya uh -huh. kita nak menghiburkan orang. Dan tu kena kena tukar, ha, tukar Yes, kalau buka tukar tanjak iman. Okay. Kalau kita nak tukarkan, okey kalau kita nak tukarkan uh, apa uh, kita punya uh, kita punya, uh, kita punya uh, masa tu kita nak buat uh, persembahan, uh -huh. simpulan tu kita kena letak di depan. Uh, oh, boleh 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 pusingkan. Ah. Uh, okey, pusingkan di eh, hadapan. Di uh, teman -teman, okay. Boleh cikgu. Ya. <laughs> <laughs> okey, uh, kalau pemakaian tanjak, okey simpulan di depan maksudnya kita uh, uh, untuk membuat persembahan. Silakan jawab. Oh, gitu ya. Itulah sedikit yang tentang pakaian cikgu nak tunjuk, ini adalah bukan ini bukan pakaian rasmi yang cikgu nak tunjuk. Oh. ini sekadar kita nak pengetahuan am. Saya nak murid-murid tahu di mana dan apa fungsinya. Hmm. Okey. Tapi tengok Aa. Rosita macam nak buat persembahan je cikgu. Rosita, Rosita, Rosita ni Rosita ni Malaysian. Dia salah seorang anak murid saya daripada kaum asli. Wow. Ah dekat dekat sekolah saya ada Aa, Aa, eh? ada kaum asli. Jadi mm -hmm. Rosita ni salah seorang murid yang expert lah, suka-suka dengan kesenian jadi saya tanya, tanya ay Rosita. Ah okay. okay. mm -hmm. So ah uh, inilah contoh-contoh uh, pakaian dia, tanjak dan sebagainya. Oh, so okay, saya sila. nak teruskan dengan apa peralatan okay, yang lain. Okey, cikgu. Okey. Tadi cikgu dah terang tentang cogan hmm. alam. Cikgu akan teruskan dengan cogan agama. Oh, cogan ha, agama. cogan agama. Kalau cogan alam ni tadi, uh -huh. kalau cogan alam ni tadi, kita tengok semula. Okey, dia berbentuk Terima bulat. Okey, dia berbentuk bulat dan juga dia ada empat ekor harimau di bahagian bulatan tu. Oh, empat ekor ha, harimau. Itu ciri-ciri lah. Ciri-cirinya. Tetapi kalau cogan agama Okay, kalau cogan agama dia ada tulisan khat, tulisan jawi dekat ah. dia punya pemegang dia. Okey, cikgu. So dalam soalan, biasanya soalan SPM hmm. dia akan tanya tentang ciri-ciri setiap alat kebesaran tu. Oh, dia akan tanya juga cikgu? Dia Jigo. akan tanya. Jadi buru-buru hmm. kena ingatlah. cogan alam, cogan agama, apakah ciri-ciri yang membezakan setiap alat dan perhiasan tersebut. Aha. Okey, ah yang ini, cokmak Agak-agak Aiman cokma ni untuk apa Aiman? Alah, saya biasa makan coklat je cikgu. <laughs> cokma okay. ni tak tahu pula Aa, apa dia cikgu tapi, ya. Tapi tapi kan kalau Aiman dapat tengok okey skrin cikgu tunjukkan bentuk cokma tu seakan-akan apa? Oh, bentuk cokma tu kalau kita boleh paparkan di skrin, ah bentuk cokma tu kita nak minta murid kita untuk bantu kita Iskandar boleh bantu tak? Kalau Iskandar tengok bentuk cokma ni macam bentuk apa? Iskandar Aha, kalau saya nampak macam buah labu je tu. Okey. Cok ni apa? Iskandar uh, boleh bantu? Bentuk. Aha. Bentuk apa? Bentuk buah juga. <laughs> uh, bentuk buah Ya, yeah, Okey, bentuk kubah masjid. Oh, bentuk kubah masjid. Ah, kubah masjid. Jadi, Aha. Ada tiga uh, yang cikgu dah tunjuk jadi okay. semuanya ketiga-tiga tu mempunyai ciri-ciri yang berbeza mm -hmm. okey ciri-ciri yang berbeza okey seterusnya keris panjang diraja mm -hmm. ha, tadi keris yang cikgu tunjuk tu keris yang biasa-biasa jaiman okay. ha, keris tu khas untuk orang-orang kita orang-orang kebanyakan Aha. bukannya kaum istiadat raja. yang ini khas untuk istana diraja keris oh. panjang diraja mm -hmm. okey kat sini dia uh, adalah ada sampir sampir dekat keris tu diukir lambang kerajaan persekutuan Ah ha, okay. kalau tak dapat lihat dekat skrin cikgu ni kamu boleh tengok buku teks dengan lebih jelas lagi okey cikgu pergi kepada seterusnya pedang keris panjang dan sundang diraja hmm. kalau kita dengar je perkataan uh, keris pedang, pedang apa semua itu kita tahu tentang apa tu aiman oh, itu keselamatan keselamatan tentang. Ha, ha, jadi ha. pada zaman-zaman dahulu okey dekat istana negara diraja ni dia ada senjata-senjata hmm. yang tersendiri biasa panglima lah yang pegang tu yeah, cikgu betul hmm. pegawai pegawai kebanyakan dirajalah Okey seterusnya ha, ini dinamakan dengan payung ubur-ubur kuning. Oh. Okey ha, dalam kertas soalan kebiasaannya ada satu je soalan tentang payung ubur-ubur kuning. Mm -hmm. tentang ha. apa tu cikgu? Ah ha, tentang soalan ni tentang apakah fungsi apa kongsi. Apakah fungsi payung ubu-ubu kuning? Oh, takut okay. hujan. Nanti dia kata, cik cikgu, payung hujan lah. Cikgu nak <laughs> teduh hujan. Ha, okay. Jadi kita baca kat sini, kat sini dia kata, lambang kebesaran raja-raja Melayu. Okay. Yang okay. di puncak payung ni dipasang ke anak bulan dan bintang. Oh, ada ha, anak bulan okay. dan okay, bintang tu. Kita lho. biasa memang ada payung. Tapi payung kita tak ada anak bulan dan bintang kan? Ha, ha. ha kita payung biasa. Tapi kalau kita tengok, kalau ada sesuatu adat, contohnya ada majlis kerai, uh, keramaian, tapi ada... ada uh, penggunaan payung yang kuning dekat payung tu ada anak ada anak bulan dan juga bintang. Mm -hmm. Jadi orang-orang kebanyakan kata itu adalah keluarga diraja. Oh, ha, specialnya. Aha. Ha, kita Aha. tak ada payung ni kan. Okey, seterusnya adalah tombak berambu. Okey, mm -hmm. tombak berambu ni okey ada 20 batang Aiman keseluruhannya. Eh banyak cikgu. Kenapa ha. banyak sangat? Ha, banyak Aiman sebab mm -hmm. uh, ke 20-20 uh, ni atau mm -hmm. makdis sebenarnya berasal daripada tombak-tombak uh, pusaka daripada oh. 11 buah negeri. Okey. Ha, dia ada sejarah-sejarah dia tersendirilah. Mm -hmm. Okey, kalau cikgu nak huraikan hari ini tak cukup masa kita, Iman. Betul, cikgu. Ha, jadi, cikgu nak cikgu sekadar uh, pengetahuan am dan nanti kamu boleh buka dalam buku teks. Mm -hmm. Okey, semuanya dalam buku teks. Okey, seterusnya. Ah, ha, tadi kita belajar tentang peralatan kan? Ha, sekarang ni kita nak belajar tentang perhiasan dia pula Aiman. Oh, tadi baru peralatan. Ah, ha, tadi peralatan. Oh, perhiasan sebab itu, belum lagi. Yes, sebab tu kita belajar tentang <tuk> contoh alam, contoh dan agama. Kita ada belajar tentang uh, payung ubu-ubu kuning mm -hmm. kan? Sekarang ni kita belajar tentang perhiasan diraja. Oh, okey cikgu. Ah, ha, sebab tu kita kalau kita tengok Aiman secara mm -hmm. menyeluruh, pakaian rakyat kebanyakan dan juga pakaian diraja berbeza. Betul juga. Berbeza. Uh -huh. Sebab kita mempunyai pakaian yang masing-masing punya perkayalah. Uh -huh. Okey. Okey. Dan pakaian ni dipakai pada majlis dan istiadat yang tertentu. Oh, ha, lain yang majlis tertentu. lain pakaian lain, ke cikgu? Lain. Ha, dia ada tema-tema dia tersendiri, Aiman. Saya uh -huh. okay, cikgu nak ajar sikit. Okey. Ah, ya ini yang Aiman sebut tengkolok tadi. Ya, <laughs> ah, ini yang Aiman sebut tentang tengkolok oh, tadi. Oh, ini baru betul tengkolok cikgu. Yes, ya, inilah betul-betul tengkolok ah. yang dibuat daripada kain songket berbenang emas. Okey. Ah, pemahaman ni ada tengkolok. Okey, yang ditenun dengan sutera berwarna hitam dan bersulam benang emas. Okey. Kalau uh, Aiman perasan kalau uh, apa tengkolok tu okay dia ada bentuk simpulan yang macam model kita pakai kan okey okay, nama simpulan tu adalah simpulan dendam tak sudah dendam tak sudah ha. dendam dengan siapa ha. ni cikgu ha. ini zaman-zaman dulu punya ha. ya, ketinggian budi bahasa ilmu dia orang okey pada bahagian hadapan tengkolok ni dipasangkan anak bulan dan bintang pecah 14. Mm -hmm. Ada maksud dia cikgu? Ada maksud dia. 14. Mm -hmm. Kalau Aiman rasa 14 itu apa? Saya Sepenya rasa apa? negeri kot cikgu. Ya betul. Mm -hmm. Sebenarnya 14 buah negeri. Okey. Yang ini pula adalah masket. Okay. Anak-anak murid cikgu boleh salin. Eh. Ini adalah masket. kalau kita nak tengok perbezaan masket dengan pakaian-pakaian lain, masket ni dekat kolor, dekat pakaian baju dia dengan kat lengan dia, Ber, ada apa ragam hias kat situ. Mhm. Mm okey ada ragam hias. Okey masket ni okey uh, biasanya uh, labuh dan belengan panjang dipakai bersama-sama seluar panjang bersulam di kaki dan juga tengkolok ni. Dia. dia macam baju layang Itu. juga ke cikgu? Ha, dia lebih kuranglah tapi baju ha. layang tu rakyat kebanyakan yang pakai. Oh, okay. ha, jangan salah faham yang cikgu tunjuk tadi tu sekadar yani model saja. Eh? Yes, masket. Okey ha. masket. seterusnya adalah mesket. Ha ini contoh yang cikgu ambil daripada page Istana Negara. Mm -hmm. Okey. Okey, ini adalah pemakan masjid Meski ni pakaian dia adalah pada waktu apa? Aiman? tahu. Oh, ya ni uh, biasanya waktu istiadat ke cikgu? Ah, ha, dia sebenarnya meski ni lebih kepada pakaian masa nak makan malam. Oh, makan malam. Ah, ha, masa makan oh. malam dinner. Okey. Ah, ha, kalau kita dinner pun ada tema-tema dia kan. Betul ha, tapi jika? kalau isti beraja ni, dia ada pakaian khas untuk makan malam dia. Mm -hmm. Ah, ha, yang tu kita panggil dia meski. Meski ni biasanya dipakai menggunakan vest, ada vest, pakaian mm -hmm. dalam dia vest dan juga dikenakan bersama dengan seluar panjang berjalur tepi. Oh, berjalur tepi, berjalu tepi. Mm -hmm. okay? Dia ada jalur emas kat tepi dia. Ini adalah pakaian untuk uh, dinner makan mm -hmm. malam di raja. Okay, seterusnya. seterusnya, ha, ada keris pendek di raja. Oh. Tadi ada keris panjang di raja. Uh -huh. Keris panang, panjang di raja berwarna uh, gold, warna emas, okay? Mm -hmm. Tapi bila sebut uh, keris pendek di raja, dia berwarna putih. Mm -hmm. Apa simbolik Jigo, ha, dia ada keris? Ada simbolik kat situ. Ni. Okay, keris ni, okay, hulu keris ni dinamakan hulu pekaka macam terangkan dulu mm -hmm. eh dia punya uh, hulu dia dinamakan hulu pekaka berbentuk kepala geroda okay. ada lambang persekutuan dekat keris ni okey ini adalah satu pelengkap okey tak lengkap sekiranya seseorang sesebuah pemimpin tu okey di susi diraja ni dia pakai pakaian kalau tak ada dia punya keris tu betul ha, dia sebagai pelengkap mm -hmm. ha, dia sebagai pelengkap kepada pakaian ha, istiadat diraja okey seterusnya ha ni pending diraja Ah ha, dia macam tujuan dia macam tali pinggang lah kita. Oh. Kalau kita rakyat kebanyakan banyak pakai tali pinggang kan. Ha, kalau mm Kalau -hmm. institusi beraja mereka memakai pending diraja. Pending diraja. Ah, ha, pending diraja. Okey. Ada kat pending diraja ni ada lambang persekutuan. Oh. Ah ha, dia ada lambang persekutuan. Okey, diperbuat daripada kain saklap bertekad benang dan juga bercorak bunga. Okey cikgu. Ah sebab murid-murid kita ni nampak macam cerdik pandai cikgu. Ah, ha, tengok Iskandar. Ah, ha, Iskandar. Iskandar. Okey okay. hmm. a ha, dekat mana letak tu Dipakaikan di, di mana? Di pinggang, cikgu. Ah, ha, betul, cikgu? Betul, di pinggang. Betul. Oh, ha, okey. Bagus, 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 bagus. Dia mencatat ha. nota, saya rasa itu. Lama manja. <laughs> okey, okay, cikgu. Okay, Boleh kita, terus lagi? teruskan dengan Gandik Diraja. Raja. Ha, gandik okay, saya teruskan dengan Gandik Diraja. Raja. Hmm. Gandik ini ada pemilis, ada perhiasan diraja yang dipakai oleh Raja Pemaisuri Agong. Oh, ini Pemaisuri? Ah, ha, ini Pemaisuri punya. Ah, oh. ha, tadi, tengkolok tadi, yang di-Pertuan Agong yang pakai. Okey. Ah, ha, tapi Gandik Diraja ini permaisuri yang pakai mm -hmm. okey tujuan dia ha, macam biasalah okey dia perbuat daripada emas putih ah ha, okey uh, istimewanya gandik ini Aiman bila kita ceraikan dia boleh menjadi kerongsang ataupun oh. loket ah ha, oh. kita pakai di kepala hmm. tapi bila kita ceraikan, dia boleh jadikan loket ataupun kerongsang okey ha. ni khas okay. special untuk permaisuri yeah, eh ya untuk permaisuri mm -hmm. okey seterusnya kalung diraja Ah ha, macam cikgu pakai ni. Ha, cikgu pakai ni biasa je Aiman. Oh okay, cikgu. Tapi nak juga cantik oh, kan. Gitu, <laughs> cikgu kan? pun pakailah juga. Okey. Yang ini kalung diraja yang dipakai oleh permaisuri anggonglah. Ah ha, Okay, Seterusnya. Ha, cikgu nak tanya soalan. Mm -hmm. Ha kita dah banyak bercakap cikgu pun dah penat. Aha. Jadi cikgu nak murid cikgu pula yang jawab. Okey cikgu. Kita ha, nak okay. tanya siapa ni cikgu? Ha, Okey kita nak tanya okay, hati saya nak tanya okey soalan satu cikgu bagi soalan dulu okay, kita tengok cikgu, siapa soalan. yang nak jawab yang bersedia mm -hmm. okey soalan yang pertama apakah nama hulu keris pendek diraja siapa nak jawab aha saya silakan ha teruskan a hulu pekaka hulu pekaka betul hulu, betul cikgu betul oh, okey kita bagi, bagi berapa dah? markah ni cikgu Aa, cikgu bagi lima markah untuk okey banyaknya okey lagi ini, cikgu Ini subjektif mm ha -hmm. okey yang seterusnya, oh sorry, seterusnya. Apakah perhiasan lain yang boleh dihasilkan daripada gandik diraja? Cikgu baru sebut tadi tentang gandik diraja. Aha, tadi siapa yang siapa nak pula? jawab? Umaira ke? Ah, ataupun Izudin. Ya, e. Ah, Rosita. Okey, ya, Rosita. Okey, jawab soalan cikgu. Loket okay, atau kerongsak? Ya, yeah. Ah nampaknya mereka sudah bersedia tuan imam. Betul cikgu. Betul. Loket, Loket dan juga, juga kronsang. Soalan-soalan ni yang cikgu tanya hari ni kebanyakan ada pilihan soalan dalam SPM. Ah uh -huh. cikgu dah keluarkan terlebih dahulu supaya murid-murid kita alert dengan setiap alat kebesaran perhiasan dan juga fungsi-fungsi dia. Oh okey. Okey kita pergi uh -huh. pada soalan ketiga, bagaimanakah cara pemakaian meskit? Tadi cikgu terangkan tentang oh. pemakaian meskit panjang cikgu huraikan. Betul. Jadi cikgu nak tanya, siapa yang boleh jawab? Okey, silakan. Iskandar macam nak jawab je Iskandar. Iskandar nak jawab ke? Ah, okay, silakan. Teruskan. On mic. Okey. Masket nice ini dipakai bersama-sama vest, kemeja putih dan seluar panjang hitam yang mempunyai jalur kemasan pada bahagian tepinya. Ah, oh, okey. Hmm, betul, betul cikgu? Lengkap, lengkap sangat Aiman. Okay, terima, terima kasih Iskandar. Iskandar. Okey, ada Aiman nak nak selit nak tanya apa-apa ha, sebelum kita pergi ke kelas. saya saya pun nak tanyalah cikgu. Okey. Uh, macam saya cikgu. go saya okay. suka sangat pakai baju warna kuning cikgu. go ah. ah okay. jadi adakah boleh saya nak pakai seperti itu dan saya nak pakai tanjak berwarna kuning oh, tapi nampak okay. seolah-olah seolah-olah macam Uh, menyamai diraja juga ha, boleh ke okey daripada disiplin pakaiannya kita tak boleh menyerupai kita punya pembesar mm -hmm. iman ha, tapi kalau warna dengan dengan pakaian biasa tak ada masalah bagi kita rakyat oh, kebanyakan uh -uh. Ha, jangan sampai kata kita warna kuning adalah warna diraja kita tak boleh pakai tak boleh macam tu kita oh, boleh pakai okay. tapi dengan majlis kita yang tertentu ha, mm -hmm. tak menyerupai mana-mana majlis diraja oh. okay. sama juga kalau ada upacara perkahwinan betul juga bila mm -hmm. upacara perkahwinan kebanyakan apa uh, pengantin pengantin okey pengantin-pengantin mau memakai songket yeah. pakai tanjak sebab tu mereka dipanggil raja sehari ah, ha waktu, waktu tu... Tu lah nak merasa je yeah, cikgu tu oh, tu lah pakai lah. macam tu kan dah, dah pernah pakai belum ai dah pernah lah cikgu oh dah pernah <laughs> ha dah pernah tak apalah dia eh, dah okay. pernah lah menjadi raja sehari betul betul cikgu ha, okey jadi cikgu Aha. teruskan lagi ada okay, soalan dia... lagi tapi cikgu saya dah saya dah tak ada niat dah nak pakai lagi ah, mana lah <laughs> tahu kan apa je kita pada 13 boleh cikgu okey boleh cikgu okey mana-mana jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Rutu Sukses PM 2021. Did TV KPM Dedek TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey cikgu, kita dah sampai dah. Ha, sesi yang paling seronok. Oh, okay. <laughs> Kalau budak-budak ni cikgu inilah yang paling seronok sekali. Betul. Ha, iaitu berkaitan dengan lukisan. lukisan. Tapi saya tengok lukisan cikgu real lah cikgu. Oh, ha, yeah, nampak yeah. macam timbul. Ha, mungkin disebabkan cahaya tadi ya cikgu Ya yeah, betul. Sebab tu okay. sekarang ni slide cikgu dah habis. Okey. Sekarang ini cikgu nak terangkan tentang bahan-bahan uh, yang cikgu bawa hari ini. Ah. Okey. Okay. Ada perbezaan antara seni lukisan dengan seni catan. Kadang-kadang murid-murid, bukan kadang-kadang bukan murid-murid sahaja. Orang ramai hmm. pun salah faham tentang lukisan dengan catan. Ini. Oh. Semua yang dinampak gambaran, semua cakap, oh lukisan tu cantiknya. Eh cantiknya lukisan tu. Sebenarnya alat dan media dia berbeza. Bila hmm. ada alat dan media berbeza, catan dengan lukisan tu tak sama. Apa maksud dia, cikgu? Ha, jadi cikgu nak tanya, siapa tahu apakah hmm. perbezaan antara media basah dengan media kering. Ha, okay. okay. Terus, Kai. Siapa, siapa, nak jawab? Siapa dia? Ha, Umairah ke? Umairah ke? Ataupun siapa dia? Siapa? Ataupun siapa, dia? Izzuddin. Sila, Din. Izzuddin. Eh, Okey, ha, okay. Zudin nak jawab. Ha, ah, okay. Zudin nak jawab. Seni lukisan menggunakan media kering dan manakala seni catan menggunakan media basah. Okey, betul. Oh. Itulah perbezaan dia, okay, Aiman. Okey, terima kasih, Din. Okey, itulah perbezaan, betul. Kamu kena ingat Perbezaan antara seni lukisan dengan seni catan adalah seni lukisan menggunakan media kering manakala seni catan menggunakan media basah. Jadi setiap karya yang dihasilkan tu kalau berlainan dia punya alat dan media nama dia pun tak sama. Aha. So tolong ubah lepas ni persepsi uh -huh. yang kering itu adalah lukisan, yang basah itu adalah catan. Ada jadi, contoh yang kering tak Cikgu? Ah, ha, jadi cikgu nak tunjuk. Okey kalau tengok gambar kat, de kat depan cikgu ni, yeah. ada gambar buah delima, betul? Uh, betul cikgu. Ha, buah delima itu adalah karya catan. Oke, okay, buah delima tu adalah karya catan. Sebab Aha. menggunakan watercolor, menggunakan warna air oh. untuk menghasilkannya. karya catan. Ya, itu Aha. namanya karya catan. Dia hmm. bukan seni lukisan tapi dia seni catan hmm. kena ingat bahawa bila semua ataupun alat-alat yang digunakan tu menggunakan air ataupun bahan tara lain itu adalah catan. Banyak Tapi, asal perkataannya cat lah cikgu kan? Eh? Ya, betul. Oh, cat bila chat dia ah dia, catan tu dia menggunakan ada alat media lain ataupun ada bahan tara yang digunakan. Contoh oh, okay. kita nak guna akrilik ada ada alat ada, ataupun bahan namanya akrilik. Kita menggunakan minyak linseed untuk campurkannya baru kita boleh menghasilkan karya. Uh -huh. itu adalah catan. Tapi lukisan yang kita nak belajar hari ini, lukisan ni media kering. Masuk media kering, dia tak perlukan bahan tara. Dia tak perlukan bahan tara tu. Uh -huh. Okay. Contoh, kita menggunakan pensel lah. Okay. Kalau kat sini lukisan cikgu kat sini, okay lukisan lada benggala ni. Okay. lukisan uh -huh. lada benggala ni adalah menggunakan Seratus peratus pensel. Oh pensel je ko. guna pensel sahaja. Wow. Dan dekat sinilah cikgu nak terangkan sedikit tentang pencahayaan tu tadi. Uh -huh. Macam mana kita nak mewujudkan lukisan kita tu seolah-olah hidup. Nampak real juga. Nampak real eh? 3D. Kat lah pentingnya ilmu pencahayaan. Okey, macam mana cikgu? Okey, sekiranya pencahayaan tu datang daripada sini contohnya. Uh -huh. okay, uh, objek yang duduk di hadapan uh, cahaya akan kelihatan cerah. Okey, oh. yang kelihatan cerah tapi kawasan yang tak kena cahaya akan berwarna gelap. Mm -hmm. ha, contoh kalau pemandangan lah, kita nak tengok uh, gunung di hadapan kita. Pokok yang renik di depan kita kita nampak real besar kan? Mm -hmm. Tapi daun-daun uh, atau pokok dekat gunung tu kita nampak jauh dan gelap. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab cahaya tu dekat dengan kita. Oh. Ha, macam tu juga dengan gambar yang cikgu pegang ni. Mm -hmm. Okey, ha, kawasan yang gelap ni lah kawasan yang tak kena cahaya. Okey. Okey, kawasan yang cerah tu adalah kawasan yang terkena dengan. Mhm. Cahaya. Maknanya kena tengok juga lah cahaya itu daripada mana, Cikgu. Betul. Eh? Kita yang kena tentukan cahaya itu daripada mana. Okay. Kita tentukan. Kalau cahaya itu daripada kiri, contohnya daripada kiri, jadi kawasan objek kita lukis sebelah kiri ini akan kelihatan cerah. Mm -hmm. okay, kawasan yang belah kanan ni akan menjadi lebih gelap. Mm. Sama juga kalau cahaya dari atas, gambar ke atas yang akan cerah dan objek di bawah dia akan ada bayang-bayang ataupun shading hmm. dia berwarna gelap. Ah, okey. okey cikgu ha. macam contoh uh, kita lihat uh, bekas warna kuning tu cikgu cahaya daripada belah mana cikgu? Bekas warna kuning? Ah, yang seperti dalam gambar cikgu. Ha ah, oh, pasu okay. tu. Pasu. Aha cahaya ah, daripada cahaya mana? Dari daripada depan daripada depan. Eh, okay, yang ni cahaya daripada depan. Aha. Kalau kamu perasan ni kat sini, okay. ada tengah-tengah ni, cahaya daripada depan. Oh. Jadi, fokusnya adalah pada depan ni, cahaya Hanya depan ni. Ni depan akan jadi cerah juga. eh. Ya, betul. Okey. Sebelum mm -hmm. sebelum kita habis segmen kita pada hari ini, cikgu mm -hmm. nak cakap sedikit tentang cakullah. Oh. Ha, antara penggunaan ataupun alat dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan seni lukisan. Okay, kalau cikgu sebut tentang pensel warna, oil pastel, pencil tu dah biasa. Oh, betul cikgu? Ha, dah biasa. Tapi cakul ataupun arang ni jarang-jarang pelajar tahu. Oh, iyalah cikgu. Ha, jarang-jarang murid tahu. Jumpa kat dapur je cikgu. Ha. Arang ni zaman dulu, Aha. mereka tak banyak alat dan bahan. Okey. Jadi mereka menggunakan uh, cakul, okey, arang ni untuk menghasilkan karya mereka. Aha. macam mana nak buat tu cikgu? Ha, okey, macam mana nak nak cikgu. Okey kat sini. Okey, macam ni. Sebelum okay. tu cikgu nak terangkan tentang penggunaan cakul. Okey sejarah dia, kalau murid-murid belajar tentang sejarah, cikgu masuk sikit dalam seni dia ada elemen merentas kurikulum. Aha. Dalam subjek seni, kita ada belajar subjek lain juga. Yang ini kita belajar tentang zaman sejarah, dia ada prasejarah. Okay? Mm -hmm. Uh, cakor ni digunakan untuk dia menconteng dekat dinding-dinding gua. Uh, tapi zaman sekarang, cakul ni digunakan panci dia sama juga seperti uh, pensel dan sebagainya. Ini ah. uh, adalah antara bahan-bahannya. Jadi cikgu ulang semula, anak-anak uh, murid cikgu. Antara alat dan media yang digunakan untuk seni lukisan, oil pastel, okay, crayon pun boleh, pensel, uh, cakol dan jangan lupa okay, pen pun boleh. Oh, pen, uh, pen pun boleh? Pen pun dikira media kering sebab uh -huh. masa kita nak gunakan pen untuk buat uh, karya kita, kita tak perlukan bahan tara lain. Uh -huh. uh, inilah antara bahan-bahan uh, yang Cikgu bawa hari ini, Aiman. Okay, yang berkaitan Cikgu. dengan seni lukisan uh, bayang kita. Bayang tu penting ke dalam gambar juga? Saya tengok uh, setiap gambar Cikgu ada bayang. Ya, sendiri sangat penting mm -hmm. sebenarnya bayang tu yang mewujudkan suasana ketika itu dan sebelum cikgu terlupa cikgu nak tunjuk sikit tentang uh, karya ha, okay. mm -hmm. yang cikgu bawa hari ini oh cantik betul lah cikgu ha okey karya yang cikgu bawa hari ini Okey, cikgu nak tunjukkan. Yang ini kita nampak cantik, tapi yang ini bukan totally uh, seni lukisan Aiman. Okay. Yang ini adalah uh, mixed media. Oh, uh, mix ada media. catan juga. Ya, yeah. mixed media hmm. ni maksudnya bahan-bahan bercampur, lah, alat dan media dia yang bercampur. Kan kita mixkan dia. Okey, contoh latar belakang ni, cikgu menggunakan catan sebab cikgu guna watercolor. Oh. Warna air. Tapi untuk menunjukkan objek yang cikgu lukis, figura haiwan yang cikgu lukis gambar ikan ni, cikgu nak timbulkan tekstur dia ataupun kesan jalinan pada objek ikan ni, cikgu gunakan pensel warna Aiman. Okey, ha, okay. anak murid tengok kat dalam ni ya. Ah, yang ini yang depan ni adalah pensel warna dan background yang belakang ni adalah watercolour ataupun mm -hmm. warna air untuk menghasilkan uh, catan ini. Maknya okay. ada ada maksud ke je Di setiap gambar ni dia ada maksud ke Ah uh, dia jago, ada maksud-maksud eh? dia tentulah. Mm -hmm. Sebenarnya a uh, okey sebenarnya uh, warna air ni lebih sesuai kita gunakan untuk latar belakang. Untuk Aha. buat latar belakang sesuatu objek sesuai untuk kita gunakan warna airlah. Mm -hmm. Tapi untuk mendetailkan atau kita nak bagi cantik sharp kita punya lukisan tu lebih uh, cikgu lebih prefer kita menggunakan pensel warna. Okey mungkin cikgu ada saranan kepada murid-murid kita di rumah ni yang minat uh, mewarna ni cikgu kat mana macam mana nak mula ni. Okey. Uh, macam saya ni tangan ni macam kayu je <laughs> cikgu. Okay, macam tak mana apa. nak mula? Okey ah uh, cikgu share tips lah, eh tips. Tips ni penting uh, sebab uh, dalam kertas seni okay, SPM cikgu selitkan sikit format takut mereka lupa. Kita ada kertas dua iaitu lukisan lakaran. Okey, macam anak-anak murid cikgu, cikgu dah pesan awal-awal sebelum nak memulakan apa sahaja lukisan lakaran, kena buat garisan simetri dulu. Sebab dalam seni kita ada belajar bahasa seni visual. Kita nak ada keseimbangan supaya bila kita lukis tu, Gambar kita tu seimbang, Aiman. Itu yang hmm. paling penting. Yang kedua belajar tentang membentuk sesuatu objek dahulu, Aiman. Ah, ha, kita nak bagi tangan kecil dulu. Nah, lakaran. Kita buat objek-objek yang simple dulu. Bentuk-bentuk yang simple dulu. Kalau so, macam saya, cikgu, waktu kecil-kecil saya suka tekap, cikgu. Ha, tekap, Boleh juga. Eh? Tekap tu antara satu teknik permulaan untuk melukis. Ah oh. ha, kita ada teknik peniruan yang kita panggil dia imitasi. Ha, Okey cikgu, lepas ni saya nak melukis, tak okay, saya nak boleh. pakai yang arang tu boleh cikgu eh? Ah okay. ha, jadi para penonton, murid-murid ha, sekalian boleh cuba buat di rumah, ha, pakai apa saja bahan yang ada di rumah tu pakailah ha, apa saja boleh cikgu eh? Boleh, media kering. Ah ha, media Kering. Media kering. Okey, kita dah berada di akhir siaran. Terima kasih, Cikgu. Okey, sama-sama, Terima kasih Ayman. kepada murid-murid kita pada hari ini daripada SMK Lancang Pahang. Ada rezeki kita jumpa lagi. Saya nak uh, melukis dengan Cikgu sekejap. Uh, baik, uh, jangan ke mana-mana. Kita uh, akan jumpa lagi. Mungkin, tak tahulah, Cikgu. Episod bila pun kita tak tahulah, okay, kan? Insya-Allah. Tapi hari ini kita dah habis dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okey, cikgu. Okey, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, okay, cikgu. Okey, sama-sama. Okay, Satri, okay, saya Vijay Rashmi, Ketuanya dari Jantan Pahang, Ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2021 kepada semua calon SPM. Khasnya kepada murid-murid SMK Lancang Pahang. Semoga anda dapat menjawab peperiksaan dengan baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Anwar Belebar dari Pura Johor ingin mengucapkan selamat menduduki perpisahan SPM tahun 2021 khususnya kepada anak saya Titi Nurhayani binti Muhammad Anwar dan kepada semua calon-calon SPM tahun 2021. Semoga anda semua dapat menjawab semua soalan perpisahan dengan baik dan terus cemerlang. Sekian, terima kasih.